Der Boxenboy Gizmo Cat. Episode 4. Resepi Ayam Goreng Kunyit Basah. The best feeling ever. Dibelai manja oleh my favorite human. 24 jam. Non-stop. Loh, cik mimpi rupanya. Siapa main pula tu? Baby human! Cik Blan lu! Lari! Cik nak pergi menyorok kat bilik cik lah. Dah, dah eh. Skuter tu bukan cik punya. Tu skuter baby human. Cik manalah pandai bawa skuter. Kalau tak, cik dah lama belah. Tapi cik kan kujin. Mana pandai bawa skuter? Cik sebenarnya sayang baby human. Tapi cik cukup takut dengan dia. Pasal apa? Dia suka duk main kat cik. Duk terkam cik. Dakap cik kuat-kuat sampai cik dah tak boleh nak nafas. Lepas tu, duk suka tarik ekor cik. Pak ekor tu lah yang cik paling sensitif. Bila dia tarik ekor cik, apa lagi? Cik menjerit style kucing lah. Miau! Ha, tengok. Bilik cik ni tadi cik dah kemas. Sekarang dah berterabak balik. Ni kerja baby human lah. Alamak, dia main dah. Lari! Sementara cik nyorok ni, baik apa pi belajar macam mana nak masak resepi terbaru cik ni. Pi lah kan? Loh, dia pi lompat bintang pula atas katil cik. Haru! Resepi cik hari ni, resepi ayam goreng kunyit basah. Ni dia bahan-bahan yang hangpa perlu ada. Garam secukup rasa. Sedikit serbuk kunyit. Nak pakai kunyit fresh lagi bagus. Sebiji bawang putih, pakai banyak-banyak lagi bagus. Sedap. Tok Sah tak lupa tok minyak dalam belanga pula. Ayam dalam 500 gram, dihirih halus. Loh, awak hitam putih pula ni. Jangan lupa sedikit brokoli, jagung dan juga carrot ataupun lobak merah. 2 biji bawang besar, Holland ke, India ke, Malaysia ke, merah ke, apa ke, tak kisahlah. Sos tiram secukup rasa. Sedikit air. Macam dalam 950ml ke 1 liter macam tu. Sedikit serbuk kayu manis. Okey, boleh start masak lah ni.
It's done. Jom kita pergi mengketer darah, guys. Aum. Sedapnya. Untuk budak-budak cenonet pula, hampa buatlah hiasan clown. Clown tu badut. Badut tu macam cek lah. Kalau nak meriah, letak candle bagai. Lepas tu nyanyi lagu Happy Birthday. Macam gitu. Loh, cek gurau je daripada ikut betul-betul pula. Bunyi tapak kaki siapa pula tu? Biar cik pakai night vision cik. Walaupun terang benderang. Biar clear. Nampak semua. Alamak. Baby human. Cik belah dulu. Cik nak pergi menyokok. Cik duduk tengah duduk diam-diam ni. Minta-minta dia tak nampak cik. Ha, bunga. Dia nampak cek lah. Aduh. Subscribe. Tolong subscribe. Sekarang juga. Thank you. Tata titi tutu. I love you all. Mwah.